أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمة وانشر علينا من خزائن رحمتك يا رَحْمَنَ الراحمين يا فتاح يا عليم افتح قلوبنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وإلهام الملائكة المقربين Allahumma nawwir bi kitabika abasarana wa bi sudurana wa bihi abadanana wa tuli'a bihi al-sinatana wa qawwi bi ajnanana wa sri'a bihi aqamana wa qawwi bi azamana bi hawlika wa kuwatika, fa innahu la hawla wa la quwata illa bika ya rahman rahimin Rabbi syrah li saduri wa yasir amri wa khlul uqadata min lisani yaqaw qawli amma Jadi kita mulakan seperti biasa dengan mengucapkan kesyukuran sekali lagi kepada Allah SWT kerana memang Allah tu sentiasa mengingatkan kita untuk kita sentiasa mensyukuri ya nama-nama Allah yang telah berikan kepada kita tu dan janganlah kita kufur akan nikmat kan? Allah ya dalam ayat ke 152 Al-Baqarah tu Allah selalu mengingatkan kita fazkuruni ashkurkum washkuru li wa la takfurun ya mana selalulah mengucapkan syukur padaku tetapi janganlah kamu sekali sekali-kali uh, kufur ya kufurkan aku tu maksudnya janganlah kamu kufur akan nikmatku dengan tidak mensyukuri uh, apa yang telah Allah Berikan kepada kita itu kerana uh, mengkufuri Allah, mengingkar, maknanya mengingkar ya. Jadi mengingkar banyak amaran-amaran uh, dalam Al-Quran itu Allah akan menyeksa ya mereka-mereka yang ingkar kerana Allah itu Maha Agung, Maha uh, berkuasa ya. Dan Allah uh, ya yeah, tidak uh, uh, sekali-kali Uh, mahu uh, sesiapa daripada makhluknya yang diciptanya untuk mengingkari, ya, terutama sekali manusia. Sebab manusia ini telah diberikan keistimewaan dengan akal dan fikiran dan juga hidayah. Ya. Jadi kalau manusia itu mengingkar, maknanya memang dia uh, orang yang sombonglah. Ya, sedangkan Allah kata semua makhluk-makhluk lain tunduk dan taat kepada Allah ya mereka uh, makhluk makhluk lain Allah tidak berikan akal tapi mereka tunduk dan patuh kepada arahan-arahan uh, Allah uh, manusia diberikan akal tapi sayangnya manusia ni tidak menggunakan akal dia menggunakan uh, hawa nafsu ya dan juga uh, sangkaan ya pemata-mata surah Al al-an'am Allah kata إِنْ يَتَّبِعُونَ ila dhanna in In home uh, ilahyah Rasul, ya sesungguhnya manusia ini kebanyakannya mengikut uh, prasangka masing-masing, ya bukannya mengikut Al-Quran, mengikut uh, sangkaan masing-masing, uh, mengikut rujukan yang lain, Iaitu kebanyakan mengikut hawa nafsunya dan kebanyakan mereka itu adalah yang Uh, berdusta kepada Allah. Nah, ya, jadi uh, janganlah kita termasuk dalam golongan ini. Ya, kita nak keluar daripada golongan ini supaya kita akan menjadi uh, manusia yang taat kepada Allah. Ya, untuk kita mentaati Allah tu, kenalah kita fahami apakah suruhan-suruhan Allah dan apakah larangan-larangan Allah yang terdapat di dalam Al-Quran ya. Kalau kita tak tak faham, mana kemungkinan besar kita tak akan menuruti dan kemungkinan besar kita tak menyedari kita melakukan sesuatu yang Allah larang. Ya, jadi amat penting ya, untuk kita memahami ayat-ayat Al-Quran -ayat yang kita baca itu ya, insya-Allah. Okey, hari ini saya akan berkongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan uh, pembentukan kalimah ia ja'aluna ya ia ja'aluna jadi kita gunakan uh, leksi logos seperti biasa bermula dengan kalimah ia ja'aluna tu saya akan tunjukkan uh, pembentukan kalimah dia uh, kemudian kita juga akan buat beberapa pembentukan kalimah kepada kalimah yang lain yang telah kita kongsikan dalam corpus Quran.com tu ya yeah. Uh, beberapa kalimah-kalimah yang berkaitan dengan ya ja'alu tu yang telah kita uh, kongsikan sebelum ni iaitu uh, kita akan ja'ala ni tak perlulah dia senang sangat ya yeah. kita mungkin kita akan tunjukkan juga pembentukan fala taj'alu lillahi ni lepas tu ataj'alu uh, boleh kita akan juga tunjukkan pembentukan ataj'alu Kemudian Pajak Al-Naha pun kita boleh uh, buatkan pembentukan kalimah dia ya. Seperti tuan-tuan dan perempuan uh, mahir aspek uh, pembentukan kalimah ni. Pembentukan kalimah ni sangat penting untuk kita mahirkan kalau kita betul-betul serius ya, dalam menguasai bahasa Al-Quran iaitu ayat Al-Quran ni ya. Jadi kita akan ambil beberapa contoh kalimah lain. Kita akan juga buatkan pembentukan kalimah dia ya. Tapi kita akan mulakan hari ini dengan ya ja'aluna. Jadi tuan-tuan boleh copy <coughs> di sini saja ya. Copy ke sini, bawa ke Lexilogos. Logos. Ha, itu kalimah yang kita nak uh, buatkan pembentukan kalimah ya. So sebelum kita buat pembentukan kalimah tu jangan lupa pecahkan dia kepada komponen-komponen yang tertentu ya supaya kita uh, mengenalnya dengan baik ya so kita pecahkan komponen dia iaitu ia alu dengan na ya ha, itu komponen dia dua komponen saja ya ia ni jangan jangan pisahkan dia kalau kita pisahkan macam ni uh, tak boleh ya ha, kata kita jangan buat macam tu tak boleh nah ya ia dengan jim ia ja alu tu jangan pisahkan sebab dia satu komponen tu satu kalimah kalau kita pisahkan macam tadi bukan tak t tidak t tidak menjadi kalimah ya tapi kita uh, terangkan ia itu adalah uh, mudhari'ahnya kepada kalimah ya'alu satu komponen di dalam ya'alu tapi jangan pisahkan dalam penulisan dia tidak boleh pisahkan jadi kita uh, uh, apa ni kena menuliskan komponen ni ya ialah ya'alu itu kata kerja dia dan waw nun ni ialah uh, fa'ilnya uh, domain fa'il dipanggil ya domain fa'il uh, yang digunakan untuk uh, menunjukkan pelaku kepada kata kerja ya ja'aluna ni yang marfu ya sebab apa dia menggunakan waw nun sebab dia marfu uh, ya, lam tu bari depan sebab itulah dia menggunakan waw nun kalau lam atas, dia tak boleh waw non. Ha, ya? Kalau lam atas, dia akan mengambil waw alih ziyadah. Itu ya. Itu pun kita kena faham. ya. Okey. Ha, ini komponen dia. Kita pun telah terangkan komponen uh, hari itu. Hari ini kita terus kepada pembentukan kalimah. Ya? Komponen ini, yang ini adalah kata kerja fahamudoreknya. Dan ini komponen uh, fa'il dia. ya. So kita teruskan kepada pembentukan kalimah. Ya, so kita ambil ini sekali lagi, kopikan dia, letakkan kat sini dan kita buat baris kedua ni pembentukan kalimah bermula dengan tiga huruf akar. Uh, tiga dua huruf akar, tuan-tuan boleh gunakan uh, apa ni? Uh, digital Al-Quran kalau mahu. Ya, kalau tidak daripada kalimah itu sendiri pun kita sudah boleh mengenal tiga huruf akar dia ya kalau dari sini kita tekan dekat kalimah ya'aluna tu mana di sini dia akan bagi kita tiga huruf akar ialah jim ain lam ya jim ain lam tetapi dari kalimah tu sendiri tuan-tuan boleh uh, sebenarnya sudah mengenal apa uh, tiga huruf akar dia ya macam mana cara nak mengenal daripada tiga huruf akar tu tuan-tuan uh, boleh uh, asingkan dulu tambahan-tambahan, huruf-huruf tambahan ya dalam kalimah apa huruf tambahan. Pertama ya ni adalah tambahan sebab dia nak membina fi'il mudhari. Ditambahkan ya. Wow dengan nun ni pun tambahan. So boleh keluarkan dulu. Tambahan tu tinggallah jim, ain, lam. Jadi jim, ain, lam tu lah <tuh> tiga huruf akar dia. Ya. Uh, jadi uh, dan kita boleh lah bila kita sudah mengenal uh, jim ain lam kita mulakan uh, pembentukan kalimah tu uh, dengan menulis tiga huruf akarnya iaitu jim ain lam okey jim ain dan lam ya yeah. so, kalau kita nak buat penerangan dia jim ain lam tu apa dia ialah kita Uh, labelkan dia dalam bracket tu ini adalah huruf akar. Nah, huruf kalau Melayu ia huruf dia ha waw ra waw pa. Huruf ya akar ialah alif ka ra. Okey. So jim ain tu adalah huruf akar. Kemudian kita uh, Buat step kedua. Ya. Step kedua ialah kita benarkan kata dasar. ya. Macam mana cara teknik nak membina kata dasar? Kita gabungkan tiga huruf tadi, tiga huruf akar tadi dan berikan uh, baris. Ya. So gabungkan dulu. Jin dengan ain tu gabungkan, lam dengan ain tu digabungkan. Kemudian uh, setiap satu tu dibariskan dengan baris baris yang bersesuaian dengan huruf uh, kata dasar dia ini uh, step kedua ni ialah kata dasar membina kata dasar ya yeah. so dalam uh, untuk jim ain lam ni kata dasar dia ialah ja'ala semua baris atas jim baris atas a'in baris atas lam pun baris atas ya yeah. jim baris atas a'in baris atas lam pun baris atas ja'ala ha jadi ja'ala ni ialah kata dasar ya kata dasar labelkan dia supaya kita tahu lain kali kalau kita nak buat uh, rujukan ya kita akan uh, faham apakah yang kita uh, buat dalam pembentukan kalimah ni jadi kita benar janganlah adalah kata dasar kata dasar ya kata dasar ni uh, dia ada makna So berikan makna je. Jangan, lupa ya. Bila membina kata dasar tu berikan makna. Uh, makna asal dia. Ya. Tak ada, kalau, walaupun dalam konteks ayat dia akan sikit berubah. Tapi sekurang-kurangnya kita tahu. makna asas dia. Ja'ala maknanya menjadikan. Mim, non, jim, alif, dal, ya, kaf, non. ya. Itu makna Ja'ala. Ya, penting untuk kita mengetahui makna dia. Ya, yeah. kalau tuan-tuan tak tahu makna, uh, boleh pergi kepada uh, apa ni digital Al-Quran uh, ataupun bahan digital uh, Wiktionary. Ya. Yeah. Wiktionary untuk bantu kita. Mana dia, Dictionary digital Al-Quran. Saya bukakan Wiktionary itu supaya tuan-tuan dapat Uh, mengguna pakai dia ya. Okey. Okey, ini wiktionary uh, dictionary Arabic. Ya. Yeah. Hmm. So, apa-apa saja kalimah yang kita nak mendapat maklumat, terutama sekali kata dasar, kita uh, gunakan dictionary Arabic ini. Uh, di search dictionary ini, tuan-tuan uh, letakkan tiga huruf akar tadi. Ya. Yeah. So, tiga huruf akar tadi apa dia? Kita gunakan Uh, on the screen keyboard ni boleh menaik tiga huruf akar tu masukkan jim lepas tu ain mana ain sini okey jim ain dengan lam ha, okey so bila kita uh, type tiga huruf akar tu dia akan keluarlah senarai dia tu yang mana satu kita nak apa kita nak cari maklumat ya cari ambil yang atas sekali jim ain lam tu sebab kita nak mencari tiga huruf aka, apa kata dasar kata dasar dia ada tiga huruf saja ya so jangan cari yang lain ni yang lain ni tak relevan ya itu kalau kita nak mengetahui uh, kalimah tu barulah kita kita apa kita ambil kalimah tapi sekarang ni kita nak mencari kata dasar ambil yang pertama sekali ni jim ain lam ni tekan di situ Ya, so uh, Arabic dictionary ni akan bagikan maklumat yang kita perlu ketahui ya. So yang ni kita tukar balik language ni sebab kita nak gunakan uh, typewriter rumi nanti. Uh, so Jim Ain Lam dia ada bagi dia punya maklumat ya tentang daripada Jim Ain Lam tu apakah maklumatnya? Dia akan bagi etimologi dia tu uh, maknanya pecahan-pecahan Uh, kalimah tu uh, dari pronunciation sebutan dia kemudian dia juga akan bagi uh, etimologi kalim kalimah, tu dari segi jenis dia iaitu uh, jenis kata perbuatan verb ya yeah. verb pula dia bagi satu satu dua satu tu conjugation dia pecahan verb verb tu dia akan bagi pula di sini ya yeah. kalau nak tahu detail tu boleh tengok kat conjugation Lepas tu dia ada descendant lagi ya, turutan-turutan dia tu. Ha, ya, ha, itu uh, apa maklumat yang tuan-tuan boleh gunakan visionary ini dia boleh membantu kita kalau kita tidak dapat maklumat tu uh, di tempat lain kita boleh gunakan yang ini ya. So uh, ada etymology satu atau ada etymology dua etymology ini apa nya uh, punca ya punca uh, asal kalimah tu daripada mana ada yang daripada negeri arab kadang-kadang ada juga punca kalimat tu daripada negara lain ya ada daripada Iran Persia lah dulu ya ada juga daripada uh, Pakistan orang-orang yang bercakap apa uh, urdu uh, ya uh, urdu pun bahasa dia pun uh, lebih kurang ya jadi orang arab pun ada menggunakan Uh, bahasa ataupun kalimah-kalimah yang diambil asalnya daripada Urdu ya. So yang kita nak fokus ialah yang dalam uh, Arab dia ya, iaitu di sinilah. Ha ni dia. Jadi kita tengok bahagian verb. Ya, bahagian bahagian kata kerja tu uh, dia beri ini inilah kata dasar dia ya. Dia kata ja'ala. Ini uh, penulisan rumi dia. Penulisan rumi sedikit berbeza dengan kita kerana kita tidak menggunakan karakter ya seperti yang ni tak ada. Ini untuk ain dia gunakan ain untuk ni. Uh, kita punya keyboard tak ada tak ada karakter tu ya. Kita jadi kita tidak guna kita gunakan apostrophilah. lah. Uh, nak mengeja ja' lah. J A apostrofi A L A. Ah ha, tu ah uh, QHS Academy punya uh, rumi ya. Kalau uh, ikut yang ni dia gunakan tanda uh, apa ni? Karakter ni iaitu apa tu? macam saya pun tak tahu apa nama karakter tu. Ya, itu satu karakter yang ada dalam uh, simbol lah ya, simbol yang digunakan di dalam komputer. So, kita, keyboard sebab kita menggunakan keyboard Lexi Logos uh, dan keyboard uh, komputer kita tak ada simbol ni. Ya. Takkan ni saya tak jumpa lah ya, simbol tu. Tu kita gunakan simbol yang ada ya, iaitu apostrofi saja. Ah uh, lepas tu dia beri makna dia ya. Ah uh, ini dia dia bantu juga kita ja'ala ni kemudian dia juga bagi dalam bentuk fi'il mudhari' dia. Ya, ja'ala uh, mudhari' dia yaj'alu. Ha uh, tadi bermakna yaj'alu kita pecahkan komponen tu yang lah Ini ejaan uh, rumi dia ya. Uh, yang juga berbeza dengan kita lah kita ada uh, set kita sendirilah ya. Yeah. <tuh> ha, jadi uh, apa kan mana jalah juga diberi di sini ya yeah. iaitu dia kata to make ya yeah. ataupun to create ah ha, dua makna ini dalam bahasa Inggeris ya yeah. to make tu maknanya untuk mem membuat sesuatu Itu ha, dipanggilkan to make uh, ataupun to create Uh, untuk menjadikan uh, ada dua makna so bergantung kepada makna yang uh, sesuai dalam konteks ayat yang kita nak bahaskan tu So kita boleh pilih ya yang mana yang lebih ya sesuai Dan dalam konteks ni ialah uh, apa uh, uh, ya ja'alun uh, asabihum ha ya maknanya me, melakukan sesuatu itu yang lebih sesuai. Yang ni to make adalah uh, untuk uh, membuat sesuatu, to create untuk menjadikan sesuatu ya. So dalam dua-dua ni pun uh, yang yang kita boleh ubah supaya dia uh, lebih sesuai dengan konteks ayat yang kita nak gunakan ya. iaitu uh, melakukan ya, melakukan sesuatu untuk melakukan. Jadi kita Uh, guna to ya uh, ada nombor dua pun ada dia bagi to put to put maknanya untuk meletakkan to place untuk menempatkan to lay untuk me juga meletakkanlah ya ha, meletakkan ada lain lagi uh, apa tu to affect untuk memberi kesan melakukan untuk bring about untuk Uh, apa bring about untuk uh, melibatkan uh, me, me, me sesuatu to make to cause men, to, Untuk menyebabkan to fit to set ha uh, ya yeah. so biasanya makna uh, dalam bahasa inggeris uh, kata dasar akan dimula dengan to ha uh, to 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 ni ya yeah, adalah uh, makna kata dasar dia ya yeah dari segi ejaan uh, kata dasar ni sama dengan fiil madhi maklum wazan satu. Ha super je ejaan dia. Yang ni maknanya uh, kalau uh, kata terbitan fiil madhi maklum wazan satu juga jaala. So ejaan kepada fiil madhi maklum wazan satu tu pun sama juga ya uh, ejaan yang digunakan kepada kata dasar dia. Okey. Doktor kenapa dia letakkan transitif dengan distransitif tu Saya nampak macam sama je lebih kurang Okey, transitif ni muta'adi ya? Muta'adi tu maknanya uh, perbuatan itu melibatkan objek lah. Ada juga menjadikan katalah to create ni uh, Dia tak melibatkan objek uh, Katalah dia menjadikan dirinya dia melakukan sesuatu tu ke atas dirinya, ya. Dia menjadikan dirinya lebih kaya sebagai contoh. Dia menjadikan diri dia lebih berilmu. Itu intransitif. So kalau transitif ni maknanya bila kata melakukan membuat sesuatu ni kepada sesuatu ni biasanya dia melibatkan objek. Eh? Okay. Uh, so dalam konteks ayat ini dia melibatkan objek. Objek dia apa? Jari itu. Asabi ahum tu. Uh, melakukan sesuatu kepada sesuatu. Apakah sesuatu tu? Asabi ahum. itu dia dalam konteks transitif lah. Bahasa Inggeris dia transitif. Bahasa Arab dia muta'adi. Ya? Fi'lun muta'adi. Uh, kalau intransitif tu ialah perbuatan yang fi'lun lazim dipanggil ya. Lawan muta'adi tu ialah uh, fi'lun lazim. Fi'lun lazim ni dia tak ada dalam ayat tu dia tidak ada objek dia. Dia hanya melakukan perbuatan tu uh, biasanya untuk diri dia sendiri. Dia lah kalau ada objek, diri dia tu lah jadi objek. Ha, uh, ya. So kalau dia melakukan perbuatan tu tak melibatkan objek orang lain. Kedua tu dia panggilkan intransitif. Ya. Ha, macam ni, nombor dua tu kalau kata untuk meletakkan, untuk menempatkan, untuk me... Uh, ni pun lebih kurang juga lah untuk menempatkan, meletakkan juga. Ya, semua ni ialah transitif lah ni. Maknanya bila nak melakukan perbuatan ni, dia mesti bersabit dengan objek. Nak to put. Ha, mesti, mesti nak meletakkan, mesti ada sesuatu yang nak diletakkan tu. So, dia transitive to place untuk menempatkan mesti ada sesuatu yang nak, nak ditempatkan dan mesti ada tempat yang nak ditempatkan sesuatu so perbuatan tu akan menjadi perbuatan yang transitif uh, to lay pun samalah lay uh, contoh apanya to lay to lay down uh, a plan uh, yeah. uh untuk uh, lay down ni ialah macam menyediakan ya menyediakan sesuatu perancangan ha, so perancangan tu adalah objek dia ha, so bila dia melibatkan objek dia dia panggil transitif iaitu mutaaddi ya ha, semua itu melibatkan objek dalam maknanya dalam ayat tu mesti ada objek dia ya. ya. Akut uh, so uh, apa di transitif ni ialah lawan dia lah ada ada panggil di transitif ada panggil uh, intransitif ya yeah? iaitu dia uh, membuat se sesuatu yang tidak melibatkan objek to uh, so affect ni mungkin lebih kepada biasanya di transitif ni ialah uh, lebih kepada uh, nanti ya yeah? di transitif ni mungkin uh, uh, apa ya yeah? juga macam uh, transitif juga. Lawan dia intransitif ya. Ini di transitif mungkin apa uh, ya bersabit dengan uh, transitif juga. Okay. Uh, to fix, to set. Uh, yang ni lebih kepada uh, intransitif. Ya, yang lazim. Ha, itulah. Ya, lebih kurang penerangan kepada transitif tu. Jadi kita gunakan ja'ala ni sebagai Kata dasar dia ya. So kita balik kepada leksi logos tadi. Mana dia leksi logos. Okey. Dan kita masukkan kata dasar dia. Jaalan yang tadi. Mana dia. Menjadikan. Ya. Menjadikan. Kemudian. Barulah kita bina. Uh, kata terbitan. Supaya daripada kata terbitan tu. Dia boleh membina. Kalimah itu. Ya, so kata terbitan dia ialah sebab untuk membina kata terbitan kita kena kenal acuan dia. Acuan dia iaitu daripada di sinilah. Ha. Bila kita kenal kalimah tu, kalimah tu fi'il mudhari' maklum. Ya, jadi kita kena cari acuan dia yang mana satu. Ya, acuan dia fi'il mudhari' ada tiga. Ada yaf'alu, ada yaf'ilu, ada yaf'ulu. Ha. So, macam mana kita nak menentukan yang mana satu? Yaf'alu ni ialah satu, oh, satu A. Acuan, fa'in modorek maklum, satu A. Fa'in modorek, kalau yaf'ilu, ialah satu B. Kalau yaf'ulu, satu C. So, kita kena tahu acuan yang mana nak digunakan. So, macam mana kita nak menentukan nah, acuan yang mana kita lihat huruf yang kedua tu ya huruf yang keduanya ialah kita tengok di sini ain tu baris apa ya yang ni ain baris atas yang ni ain baris bawah tapi yang ketiga ialah ain baris depan so mana satu kena ambil ain baris atas ke ain baris bawah ke ain baris hadapan ya huruf yang lain semua sama Huruf yang kedua tu je yang berbeza baris. Jadi untuk menentukan sama ada satu A. Satu A ialah yang ini. Yaf'ul alu. Ataupun satu B. Yaf'ilu. Ataupun satu C. Yaf'ulu. Ya. So caranya kita akan tengok dalam kalimah tu. Huruf yang kedua tadi adakah baris atas ke ataupun baris bawah ataupun baris hadapan ah ha, tu cara dia ya jadi kita pergi kepada kalimah tadi ya iaitu ia jaalu pergi balik ke logos kita akan tengok ia jaalu ah ni ya kata terbitan ain tu adalah baris di atas maksud so, kalau dia baris atas makna acuan dia ialah acuan 1A iaitu ia alu jadi kita masukkan acuannya di sini. Yaf alu iaitu acuan yang nombor satu tadi yang ni. Yaf alu. Bukannya yaf ilu, bukannya yaf Kalau huruf kedua tu baris bawah, kalimah tu huruf kedua baris bawah, ambil yaf ilu. Kalau kalimah tu huruf kedua dia, huruf kedua ialah huruf kata akar ya. Uh, barik, kalau ada huruf uh, kedua kata akar tu baris depan, ambil acuan Yaf Iaitu acuan W Satu C ni Wazan Satu C Doktor nak tanya Doktor uh, Maksud dia kan Kalau tiga huruf akal tu Maksud dia kita tengok huruf kedua Kalau yang Kalau empat Tak boleh ya uh, Untuk sekarang ni Kita tak belajar empat lagi ya Kita ambil tiga hmm. ha. so, Maksud dia kalau yang Kalau tiga huruf tu Tengok yang kedua je Tengok yang panduan kedua Panduan dia lah Ya yeah itu minta maaf doktor. Ah ha, yang difokus pada tiga huruf akar bukan empat huruf akar ya. Empat huruf akar tu ada dalam akuran tapi sikit sangat kes dia. So untuk permulaan ni kita tak perlu uh, apa tahu lagi tentang empat huruf akar tu. Tiga huruf akar pun mencukupi untuk sekarang. Jadi kalau tiga huruf akar maknanya huruf kedua tu daripada tiga huruf akar tu tengok baris dia apa. Nah uh, tadi kita kata tiga huruf akar dia jim ain lam ya dalam kalimah itu sendiri Huruf yang kedua Ain ni, huruf yang kedua Ain ni adalah baris baris atas. Jadi ambil uh, Yaf Alu yang ini. Sebab Ain baris atas. Okay. Terima kasih, Dr. Okay, saya masuk. So, masukkan Yaf Alu. Acuan dia. Ain baris atas dan Lam baris depan. Ah, Okay. Ha, daripada yaf'alu ni barulah kita boleh membina kata terbitan dia macam mana cara nak membina kata terbitan fa ni ganti dengan jim huruf akar pertama dalam kata dasar ain ni gantikan dengan ain yang sama huruf akar pun ain juga dalam kata dasar lam yang baris depan ni gantikan dengan lam dalam kata akar kata apa kata dasar ni ha, Jangan ambil kata dasar ya Sebab kita dah bina uh, kata dasar Gunakan huruf yang di dalam kata dasar Itu masukkan saja Jim ni gantikan fa Ain gantikan ain Lam gantikan lam Baris gunakan baris yang di dalam acuan Jangan gunakan baris dalam kata dasar ya Kata dasar ni kita ambil huruf dia je Masukkan dalam ni Ain ni gantikan ain sini Lam ni gantikan lam di sini So bila kita gantikan tiga huruf ni ke dalam sini dia akan jadi kalimah yaj'alu yang bermula dengan ya bari atas ni ya bari atas lepas tu fa ni kita ganti pada jim dia jadilah jim yang sukun a ain ganti dengan ain ain jugalah dengan ngambil bari atas sebab di sini acuan dia bari atas jadi ain tu adalah baris atas lam Baris de ganti dengan lam juga Tetapi ambil uh, Baris dalam acuan Lam baris depan So bermakna di sini akan jadi Lam baris depan Jadilah Yaja'alu Itulah ini dipanggilkan kata Terbitan Yang diterbitkan daripada Tiga uh, Daripada ja'ala tadi Ja'ala ni belum lagi kata terbitan dia hanya kata dasar. Apabila nak membina kalimah, dia kena bina kata terbitan dulu. Yaj'alu. Daripada acuan yaf'alu. Ha, dan kita terang, inilah kata terbitan. Ya. Kata terbitan ialah kaf alitah taro ba ya tanun kata terbitan dan beri makna so bila kata terbitan kita dah kena beri makna ya yeah? Sebab apa? Sebab dia nak membina kalimah, dia mesti ada makna. Kalau dia tak ada apa makna, dia tak boleh bina kalimah. Nah, jadi dia kena berikan makna. Kata terbitan, ia ni bermakna dia mewakili ah, uh, dia, mudhari'ah. ya tu memberi erti dia. Biasanya dia tu adalah dia lelaki. Ya? Dalam, okay untuk kata terbitan. Ya, mana sebab dia masih lagi mufrad. Kata terbitan default dia pelaku dia masih lagi mufradah singular belum lagi uh, jamak ya. Jamak tu dalam kalimah. Tetapi kata terbitan dia ialah masih lagi ya ja'alu dalam bentuk singular. Pelaku dia dia hanya ditandakan oleh ya ni saja. Uh, dalam kalimah nanti Uh, pelaku ni ditanda dengan ya yang di, dengan wow well non sekali menunjukkan pelaku yang jamak. Ha, itu apabila kita sudah membina kalimah. Tapi dalam kata pertabitan dia belum lagi. Dia baru uh, seorang saja iaitu dia. Kemudian janganlah tadi Uh, mana dia menjadikan jadi kita ambil lah dari kata dasar tadi uh, menjadikan okey Menjadikan. Dia menjadikan. Ha, itu dia punya makna kepada kata terbitan. Okey. Uh, masa dia apa? Uh, sebab perbuatan dia mesti ada fail. Mesti ada pelakuan. Mesti ada masa. Ya? So kalau sini uh, nak mengetahui masa tu kita tengok huruf terakhir tu baris apa. Kalau dia baris hadapan bermakna kata terbitan ni ialah marfu. Memang semua kata terbitan untuk fi'il mudhari' Default dia marfu. Dia bermula dengan marfu dulu. Jadi dari konteks masa kita kata dia menjadikan tu maksud dia dia sedang menjadikan. Okey, sedang kita kena pergi ke uh, apa? kena pergi ke leksilogos Jawi Melayu ya sebab Arab tak dengar. So kita pergi ke Melayu dia, kita buka Alexi Logo baru, ambil tukar uh, bahasa kepada Jawi. Ambil Jawi, ha, baru sini ada dengar lah. Mana dia ngah dia, ha, yang ni ya. Eh? Jadi sedang ijaan dia lah, sim, dal, na. Kopikan dia, bawa ke uh, yang Arab tadi sebelah dia ni, Ya, so kita ada buka dua lesi logos ni. Belah kiri ni Arab, belah uh, kanan yang kita gunakan sekarang ialah Jawi Melayu. Ha, balik ke Arab tadi dan copy ke tempat tadi di sini, pastekan dia kat situ. Dia sedang menjadikan. Ya, sedang menjadikan. Menjadikan tu maksudnya apa? <coughs> Melakukan sesuatu lah. Ha, ya. Dia boleh tak sentiasa tak boleh ya? um uh, uh, sentiasa tu tengok uh, itu dalam ayat ayat tu macam mana uh, kita akan tengok dia a uh, konteks dia dalam ayat tu ya tapi bermulakan dia dengan sedang dulu ha uh, dan kata perbaitan ni kita uh, beri dia sedang Maksudnya perbuatan yang uh, sedang berlaku so sedang berlaku tu boleh jadi sentiasa ataupun uh, masa tu saja ya uh, kalau dia berterusan uh, kita akan uh, Betul masukkan dia sebagai sentiasa uh, dalam konteks ayat tu. Okey, uh, uh, ini kata terbitan. Itu step yang ke tiga. So step yang keempat kita buat apa yang kita panggil uh, membina kalimah pula. Uh, ini baru kata terbitan. Sedangkan kalimah dia ialah ya'aluna. Kalimah dia mempunyai fa'il yang jamak. Ramai. Jadi, macam mana caranya? Ambil kata terbitan tadi, tambah waw non. Ya, pergi ke sini. Lepas tu, tambah. Eh, kena, sorry, kena pih dulu. Lepas tu, baru tambah. Untuk menjamakkan dia, iaitu nak memasukkan bilangan fail yang jamak tu, tambah dengan waw non dari atas wa nun sebab apa? lambarih depan. Ya, sebab dia marfuk tambah wa nun. Kalau dia lambarih atas jangan tambah wa nun, tambah wa alizadah. Dia punya imbuhan jamak dia. Ya, sebab kalau bari atas ia ya ja'ala a uh, mansub. Nah, dia tak boleh wa nun, dia kena wa alizadah. Tapi di sini dia default dia masih lagi default dia marfu', jadi tambah wa nun. So bila dia tambah tu dia jadilah gabungkan dia yaj'aluna gabungkan buangkan tanda campur ni dia akan bergabunglah dua komponen tu jadilah kalimah yaj'aluna nah jadi bila yaj'aluna kita sudah boleh menterjemahkan dia sebab kita dah buat terjemahan tadi kata terbitan tu kita sudah tahu apa makna dia dia sedang menjadikan Yeah. mereka. Ah ha, sekarang ni sebab kita dah tambah waw nun jadi tukar akan dia daripada dia kepada mereka. Ha, sebab fa'in dia dah ramai. Dalam kalimah fa'in dia ramai jadi dia sedang menjadikan. Menjadikan tu kalau dalam kalimah ni tidak berapa uh, tak berapa tepat ya kita boleh ubah sikit untuk menyesuaikan dengan ayat itu kita boleh a uh, letak sedang menjadikan ataupun sedang melakukan melakukan itu makna kepada uh, kalimah dia ya'na tu ya so antara menjadikan dengan melakukan tu melakukan tu lebih lebih sesuai. Ya, dalam konteks ayat tu, ha, dia lebih kepada melakukan dan bukannya menjadikan. Walaupun asal dia ialah janganlah ni ialah menjadikan. Okey. nah ha, itu apa ni? Aa, pembentukan kalimah ya jaaluna ya daripada kita terangkan komponen dia kena terangkan dulu lepas tu barulah bina kata terbitan dia sehinggalah kita boleh memberi terjemahan kepada uh, kalimah yang kita bina daripada pembentukan kalimah. Kalau kita tak boleh menterjemahkan bermakna pembentukan kalimah tu belum lagi sempurna. Ya, kita bina kalimah tapi tak tahu makna. Ha, maknanya kerja tak habislah. Ha, kena uh, habiskan kerja tu, sempurnakan supaya kita boleh memahaminya di dalam konteks Ayat itu nanti, apabila kita masukkan dalam ayat itu Dia akan dapat disesuaikan dengan uh, Makna dan erti yang bersesuaian Ya, InsyaAllah, sekarang so, ini sudah sampai uh, Cukup masa untuk hari uh, Besok saya akan uh, buat uh, Latihan yang sama Untuk kalimah-kalimah yang lain Yang bersambit dengan Yaja Aluna Yang kita tengok daripada korpus tu ya mungkin jalan ni senang sangat dia FMRD saja kita akan buat pembentukan kalimah kepada yang ni lah taja'alu ni macam mana berlakunya taja'alu tu so itu okay, kita akan uh, tunjuk sebab kontak dia berbeza ya yang taja'alu ni dengan yang ja'alu ni kontak dia berbeza yang ni adalah FM Bontorek maklum uh, wazan satu yang marfu tetapi di sini konteks dia ialah kata kerja yang larang larangan kata larangan pl nahi ya so ya belas tu lah ha nah, ya so kalau nak uh, kemaskan lagi ya aluna ni sebelum kita lupa untuk rujukan kita uh, masukkanlah yang kita merujuk kepada uh, surah al-baqarah ayat 19 ya kalau kita ingat uh, tahu uh, kalimah nombor berapa lagi cantik lah uh, kalau kita ingat dia adalah kalimah yang ke nombor 12 uh, ya untuk rujukan kita surah al-baqarah ayat 19 uh, dan uh, kalimah yang ke 12 ya kalau kita tak ingat pergi balik ke korpus tadi boleh tengok balik ya ini, uh, sorry ayat ke 9 ya bukan ayat ke 12 jadi 219 dan sembilan Tukarkan dua belah kepada daripada Sembilan Dua sembilan belah sembilan Okay So siap ni kita boleh simpan dia Print screen Okay sekali lagi takut tersilap ha, ya. Simpan dia dalam print screen Kalau kita nak buat uh, Rujukan ya Dan uh, nanti kita akan buat uh, Beberapa latihan untuk Uh, juga yang sama kita pecahkan pada komponen lepas tu kita buat pem, apa pembentukan kalimah dia sehinggalah kita boleh menterjemahkannya ya dan, dan bila kita menterjemahkan uh, tajalu di sini uh, lain terjemahan dia ya sebab dia ini konteks larangan so menterjemahkan mesti dalam bentuk janganlah ya uh, janganlah Okey, uh, itu saja untuk hari ini. Uh, besok Jumaat eh hari ini Khamis. Besok Jumaat. Jumaat besok pagi kita akan buat yang ni eh. Ya. Kalimah pala ja ni uh, untuk uh, menunjukkan uh, cara-caranya pembentukan kalimah. Bila kita buat pembentukan kalimah tu barulah kita benar-benar kenal kalimah dia ya. Sebab, sebab pembentukan kalimah adalah salah satu daripada lapan aspek ya untuk mengenal kalimah. Kalau kita tak buat uh, pembentukan kalimah tu belum belum cukup lagi pengenalan kita. Kita belum kenal lagi. sebab tu pembentukan kalimah tu is a must. Ya, yeah, wajib untuk kita buat kalau kita nak mengenal kalimah Al-Quran ya. Yeah. InsyaAllah. Doktor, doktor uh, mas, uh, uh, tunjuk balik yang tadi yang yang pen, pembentukan tu tak sempat screenshot. Ha, okay, okay. Ah, okay. okay. Ah, sekarang boleh screenshot lah mas ah, screenshot dulu sebab nak tengok tak boleh selalu 2 3 hari baru ada kat Facebook kita kadang-kadang kita tengok tu tak sempat ah, betul betul-betul oh. kan hmm. okey okay. uh, bila kita menterjemahkan dalam kalimat dalam ayat nanti kita akan dapati uh, makna dia kita akan uh, ubah, ubah, ubah suai kan okay. so kalau kita tengok sini asalnya menjadikan ataupun melakukan <laughs> tapi dalam konteks ayat itu tak bolehlah kita guna menjadikan, menjadikan. Dan sebab dia apa yang dia lakukan ialah kepada jari dia tu objek dia jari ya dalam tadi dia tak ada objek oh dia bila kita masuk dalam ayat tu dia ada ahum jadi kita kena ubah suai sikit makna dia maknanya mereka bukan lagi menjadikan ataupun melakukan so menjadikan melakukan tu kita kena ubah suailah dalam konteks jari takkan nak menjadikan jari ataupun melakukan jari jari ya melakukan jari itu boleh juga tapi tak masih lagi tak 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 tepatlah. Hmm. So dalam konteks ayat ni ialah mereka menyumbat. Ha menyumbat ya. Ha mereka menyumbatkan. Ha pada masa tu mereka sedang menyumbat. Ha Tapi dia tak bagi perkataan lain sumbat tu perkataan lain ni ya. apa dia? Tak tak sumbat tu daripada ya janulah. Oh, sumbat pun perkataan jaalan lu juga. Ah, ha, ya, daripada pada jaalanlah juga. Hmm. Ah, ha, dia tak payah perkataan lain dah. Ya, dia betul. daripada dia boleh guna Ja'ala saja untuk konteks menyumbat. Hmm. Betul, dalam Wikipedia tadi, dia ada juga maksud Ja'ala tu dalam meletakkan. Ah, ha, betul. Ah, ha, jadi kita mungkin boleh guna maksud yang kedua lah daripada yang pertama tu. Hmm. Ah ya, ame kalau meletakkan pun belum-belum lagi apa ya? Belum so, lagi tepat. tepat ya. Ah tepat. meletakkan dengan menyumbat berbeza. Ya, tapi lebih hampirlah kan daripada Ah lebih hampir ya ah, betul ya. Meletakkan tu ah lebih hampir. Tapi semua tu ah berasal daripada kata terbitan menjadikan ataupun hmm. melakukan dalam dalam kalimah baru dia berbeza. Nah, kalimah tu akan uh, membezakan makna sebab dia uh, dalam konteks ayat. So dalam konteks ayat tu dia akan berubah. Okey, sadaqallahu alazim. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rahhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته وانا الليل وطرف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل <applause> <applause>